Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera Yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Muhammad Yang amat berbahagia Tuan Dr. Siti Hasmah Haji Muhammad Ali Yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Dr. Muhammad Rashidan Haji Baba Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia Dan yang berbahagia Puan Sri Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Saleh Mak Yassin Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia dan yang berbahagia Datin, ahli-ahli yang berhormat, yang berbahagia ahli-ahli lembaga pengarah universiti, yang berbahagia timbalan-timbalan Naib Chancellor, yang berbahagia Tan Sri Tan Sri, Puan Sri Puan Sri, Datuk Datuk, Datin Datin, yang berusaha Encik Hasrum Harun, Ketua Pusat Penerbitan dan Percetakan Universiti Kebangsaan Malaysia, berangkap pengerusi jawatankuasa penganjur pelancaran buku, Def-def kehormat Para pegawai kanan universiti Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Syukur kita kepada Allah Subhanahu SWT Kerana dengan izinnya kita semua dapat berhimpun Di Dewan Yang Permai pada pagi ini Bagi menghadiri majlis pelancaran buku Dari Menara Gading ke Mercu Koprat Biografi Rashdan Baba Yang akan disempurnakan pelancarannya sebentar nanti Oleh Yang Amat Berbahagia Tuan Dr. Mahathir Mohamad Majlis mengambil kesempatan untuk merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih serta mengalu-alukan kehadiran Yang Amat Berbahagia Tun Dr Mahathir Mohamad dan Yang Amat Berbahagia Tun Dr Siti Hasmah Haji Mohammad Ali di majlis pada pagi ini. Memulakan majlis, dipersilakan Yang Berusaha Dr Fauzi Naim Haji Badarudin, Ketua Pusat Islam Universiti Kebangsaan Malaysia untuk bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم السلطان اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملاء الاعلى الى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترسل الارض ومن عليها انك انت خير الوارثين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا warhamhum kama rabbawna sigara wa jamil muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minan al ahya minhum wal amwat Allahumma ya Allah ya Rahim kami berhimpun di pagi yang penuh berkat ini ya Allah memohon akan inayah dan riayah agar engkau limpahi berkat dan redamu ke atas majlis pelancaran buku menar dari Menara Gading ke Merjuk Koprat biografi Rashdan Baba bagi mengenang jasa dan khidmat yang cemerlang kepada negara kami Malaysia yang tercinta ini. Rabbana la tuzi qulubana ba'da istadaitana wa hablana min ladunka rahmah innaka antal wahab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Ya Samiu Ya Alim, kami menadah tangan dengan penuh pasrah agar engkau berikan keberkatan, kesejahteraan, keselamatan dan kesihatan yang sempurna kepada yang amat berbahagia Tun Dr. Mahathir bin Muhammad Dan isteri yang amat berbahagia Tun Hasmah bin Ali Kepada yang amat berbahagia Tan Sri Datuk Dr. Rashidan bin Baba dan Puan Sri Para pemimpin negara kami, pimpinan Universiti Kebangsaan Malaysia Warganya dan seluruh muslimin dan muslimat Agar kami dapat meneruskan khidmat bakti kami Membangunkan agama dan negara kami Di bawah nurhidayah dan taufikmu Allahumma ya Hanan ya Manan ya Bani as-samawati wal ardh ya zal jalali wal ikram Engkau redailah segala amalan kami yang kami lakukan sepanjang kehidupan kami demi mencari keridaan dan engkau perhitungkanlah ya Allah segala amalan kami sebagai amalan saleh kepadamu buat bekalan kami di mahkamah agungmu nanti Allahumma la tada'alana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la illa farrajtah ولا دينا الا اتيته ولا مريضا الا شفيته ولا ضَلًّا الا هديته ولا حاجه هي لك رضا الا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مترودا ولا محروما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal Allah minkum Majlis merakamkan ucapan terima kasih memulakan ucapan majlis mempersilakan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Dr Muhammad Salih Umar Yasin Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia untuk menyampaikan ucapan alu-aluan dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Terima kasih saudara pengurusi majlis Yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Mohamad Yang amat berbahagia Tuan Dr. Siti Asmah Haji Muhammad Ali Yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Dr. Muhammad Rashidan Haji Baba Pengurusi Lembaga Pengarah Universiti dan Puan Sri Ahli-ahli Lembaga Pengarah UKM Timbalan-timbalan Naib Chancellor Dave Dave Kehormat Yang Bursa Saudara Hasrum Harun Ketua Pusat Penerbitan dan Pencetakan UKM Merangkap Pengurusi Jatuhan Kuasa Majlis Pelancaran Buku Pegawai-pegawai kanan Universiti Para tetamu jemputan Serta tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian Syukur kita kehadrat Allah SWT Kerana dengan limpah gunanya dapat kita berkumpul Dalam majlis yang amat bermakna ini Dan terlebih dahulu saya bagi pihak warga Universiti Kebangsaan Malaysia mengalukan dan mengucapkan berbanyak terima kasih atas kehadiran yang amat bahagia Tuan Dr. Mahathir Muhammad dan yang amat bahagia Tuan Dr. Siti Asmah Haji Muhammad Ali serta seluruh tetamu jemputan pada majlis buku Dari Menara Gading ke Merju Korporat biografi Rashdan Baba ini. Dengan kehadiran yang amat bahagia Tuan berdua saya yakin majlis kita pada hari ini menjadi lebih bermakna Buku yang bakal dilancarkan sebentar lagi adalah terbitan penerbit Universiti Kebangsaan Malaysia Sejak ditubuhkan pada tahun 1970 Penerbit UKM telah bukan hanya menumpukan perbitan bagi karya daripada warga universiti sahaja tetapi juga menerbitkan karya sarjana dari universiti di luar UKM termasuk yang dari luar negara. Sehingga kini penerbit UKM telah menerbitkan lebih daripada 700 judul buku dalam pelbagai bidang ilmu dan dalam pelbagai bentuk dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dan 17 jurnal dalam pelbagai bidang. Bersempena dengan majlis pada hari ini serta dengan kehadiran yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir, Universiti Kebangsaan Malaysia akan menghadiahkan 100 judul buku terbitan penerbitan UKM kepada pustaka Yayasan Perdana. Untuk makluman semua yang hadir, sebuah biografi yang mantan Perdana Menteri kita Yang Berbahagia Tun Abdul Razak juga sedang disiapkan penerbitannya oleh penerbit UKM dengan kerjasama Yayasan Tun Razak. Oleh itu pada kesempatan ini Universiti Kebangsaan Malaysia menyampaikan harapan agar dapat menerbitkan sebarang edisi memoir atau biografi yang amat berhormat Tun Mahathir supaya dapat memantapkan lagi siri memoir Universiti Kebangsaan Malaysia. Buku dari Menara Gading ke Mercu Koperat, biografi Rashidan Baba ini adalah usaha awal UKM mendokumentasikan sumbangan dan ketukuhan kepimpinan UKM. Ketukuhan beliau akan terus tersemat dalam lipatan sejarah Universiti Kebangsaan Malaysia. Kepada kami, beliau adalah pengasas UKM. Beliau adalah Naib Chancellor pertama dan sampai ke hari ini masih berkhidmat dan menjadi pengurusi lembaga pengarah di universiti. Sejarah UKM dan beberapa universiti lain dan sejarah hidup beliau saling bersatu dalam sebuah buku yang akan bakal dilancarkan sebentar lagi. Bersempena ulang tahun ke-35 UKM pada tahun depan, UKM akan menerbitkan lebih banyak lagi judul bagi memeriahkan sambutan ini usaha ini adalah bagi memancarkan citra penerbitan ilmiah UKM dengan menggalakkan fakulti kumpulan penyelidik dan individu meneruskan penerbitan karya dalam siri pengajian atau bidang masing-masing UKM juga berharap dengan usaha ini akan dapat menggalakkan penerbitan fakulti yang lebih mantap dalam menghasilkan penerbitan yang bermutu sempena ulang tahun ke-35 UKM bagi pihak seluruh warga Universiti Kebangsaan Malaysia, saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Dr. Muhammad Rashdan Haji Baba atas penerbitan biografi beliau pada hari ini. Buku ini bakal menjadi tatapan generasi akan datang dalam memahami sumbangan dan pengorbanan beliau dalam memajukan pendidikan tinggi di negara ini. Sebagai sebuah biografi, buku ini bukan saja bakal menjadi rakaman pribadi seorang tokoh pendidik tetapi juga sebuah dokumentasi tentang pembinaan tiga buah universiti yang awal di negara ini. Tentang pemantapan sistem pendidikan tinggi negara. Sebuah kisah kejayaan dasar penswastaan Jabatan Kerajaan Pertama menerusi Talikom Malaysia dan keberhasilan usaha pengambilan perambil alihan syarikat-syarikat asing seperti Gatri ke tangan anak jati negara ini sendiri dan banyak lagi. Pada kesempatan ini juga saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak yang telah mengulurkan bantuan kepada UKM untuk menyiapkan penerbitan buku ini. Mereka ini termasuklah bagian korporat dan perpustakaan negara, Universiti Putra Malaysia, Museum Telekomunikasi Malaysia dan banyak lagi yang telah pun meminjamkan gambar yang berkaitan dengan penglibatan Tan Sri Rashid. Kepada semua pihak ini, kami ucapkan ribuan terima kasih. Akhir kata bagi pihak warga UKM, saya sekali lagi mengucapkan maju jaya kepada Yang Berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Dr. Muhammad Rashdan Haji Baba. Semoga beliau akan terus diberikan kekuatan untuk terus berbakti kepada bangsa. Semoga segala sumangan bakti beliau akan mendapat ganjaran terbaik daripada Allah Subhanahuwataala. Izinkan saya sudahi ucapan ini dengan serangkap pantun Melayu lama yang amat tepat dengan sumbangan beliau. Pulau pandan jauh ke tengah, gunung daik bercabang tiga. Hancur badan di kandung tanah. Budi yang baik dikenang juga. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Ibu Bagi atas ucapan alu-aluan sebentar tadi. Berikut majlis mempersilakan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Abdul Rahman Embung, Fellow Penyelidik Utama Institut Kajian Malaysia dan Antarabangsa Universiti Kebangsaan Malaysia untuk memperkenalkan buku yang akan dilancarkan sebentar nanti. Dengan segala hormat, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Mohamad, mantan Perdana Menteri Malaysia, yang membahagia, Tuan Dr. Siti Hasmah Ali. Yang membahagia, Tuan Sri dan Babel, pengurusi lembaga pengarah UKM dan tokoh yang diraihkan pada hari ini, serta Puan Sri. Yang membahagia, Profesor Datuk Dr. Muhammad Saleh Muhammad Yassin, Datuk Chancellor UKM, ahli-ahli lembaga pengarah, Tuan Sri, Tuan Sri, Datuk-Datuk, para pegawai kanan universiti seterusnya, Para hadirin sekalian yang saya hormati. Izinkan saya mengambil sedikit masa untuk memperkenalkan biografi dari Menari Gading ke Mercu Corprat yang memaparkan kisah-kisah tokoh yang kita raikan yaitu Tan Sri Razdan Baba. Memoir merupakan suatu genre yang amat penting dan berharga yang merakamkan kehidupan perjuangan dan jatuh bangun seseorang tokoh dalam konteks zamannya yang diungkapkan daripada perspektif tokoh berkenaan dengan segala subjektivitinya. Isi sebuah memoir atau biografi lazimnya bertaut erat dengan cebisan sejarah tanah air bahkan juga berkemungkinan bertautan erat dengan sejarah antarabangsa. Nilai tambah sesebuah memoir ialah butiran terperinci serta sentuhan pribadi tokoh yang diceritakan. Dengan memperoleh bahan dan sentuhan sedemikian, sesebuah memoir itu menyumbang kepada usaha melengkapkan hazanah pensejarahan tanah air dan bangsa kita. Dari Menara Gading ke Mercu Korprat, memoir Rashdan Baba yang ditulis oleh dua orang fellow tamu penerbit UKM iaitu Muhammad Zamri Abdul Malik dan Hasan Ali memenuhi kriteria sebuah memoir yang menarik. Di dalam 175 halamannya, yang terbagi kepada 22 bab tersingkap banyak perkara mengenai Tan Sri Rashdan yang bukan sahaja cukup menarik tetapi juga amat membangsang dan membanggakan kita. Orang mengetahui beliau bergelar Tan Sri tetapi sedikit yang mengetahui bahawa beliau dianugerahkan bintang kebesaran itu pada usia 39 tahun. Orang mungkin mengetahui beliau adalah naib kansler pertama atau pengasas UKM tetapi sedikit saja orang yang mengetahui beliau dilantik ke jawatan itu pada usia 33 tahun. Orang mungkin mengetahui beliau menjadi pengetua Kolej Pertanian Serdang menggantikan pengetua berbangsa Inggeris. Tetapi tidak ramai yang mengetahui beliau dilantik semasa berusia 29 tahun. Orang mengetahui beliau memperoleh PhD tetapi tak ramai yang mengetahui beliau adalah antara pakar agronomi Malaysia yang awal yang memperoleh ijazah itu pada usia 29 tahun 28 tahun melihat dari sudut ini sahaja anak-anak muda kita hari ini sepatutnya merasa amat terberangsang membaca sejarah luar biasa tokoh yang kita raihkan pada hari ini kejayaan-kejayaan beliau yang diperoleh dalam usia yang cukup muda dan dalam masa yang singkat tetapi dalam soal pribadi beliau tidak begitu cepat Beliau mendirikan rumah tangga pada usia 30 tahun Usia yang tidak begitu muda Mengikut kebiasaan pada zaman itu Tempoh bertunang pula 5 tahun Tidak seperti pada hari ini Orang muda pada hari ini lebih cepat Mungkin mereka terpengaruh oleh seni kata lagu Jangan tunggu lama-lama Nanti dia ambil orang Tapi bagi Tan Sri Rajdan Baba Beliau tidak bimbang, tidak ragu-ragu Kerana Robiah Sekarang Puan Seri tetap menunggu beliau Walaupun selama lima tahun <tuh> Rasdan dan, dan Robiah tetap bersama beliau sehingga ke hari ini Rasdan tetap setia pada yang satu ini Tidak bertambah bilangannya Dan cahaya mata pula satu seorang puteri bernama Raslida dan alhamdulillah puteri ini telah berumah tangga dan menghadiahkan beliau dan Rubiah tiga orang cucu dan tinggal bersama-sama di Bukit Tengku. Sebelum mereka, Melaya mempunyai beberapa buah institusi pengajian tinggi sahaja, khususnya Kolej Pertanian Serdang, Maktab Teknik Jalan Geni, kini Jalan Semarak, manakala Universiti Melaya bertempat di Singapura institusi-institusi ini dikendalikan oleh ekspatriat Inggeris yang memegang tampuk pimpinan manakala di kalangan pelajarnya tidak ramai anak-anak Melayu. Belajar dan mendewasa dalam zaman kolonial demikian mudah terpupuk semangat nasionalisme dan kesedaran untuk mengubah nasib rakyat dan tanah air. Begitulah halnya dengan Rashdan. Setelah memperoleh grade 1 dalam senior Cambridge pada tahun 1953... Rashdan selaras dengan minatnya semasa kecil memilih bidang sains pertanian dan meneruskan pengajiannya di Kolej Pertanian Serdang dari tahun 1954 hingga 1957. Sungguh pun beliau pelajar cermelang dan dijanjikan oleh pengetua kolej itu, seorang Mak Saleh, untuk menghantarnya ke England. Janji itu tidak ditepatinya. Ini menebalkan lagi semangat anti-penjajah Rashdan. Pada tahun 1956... Di Majlis Kebesaran Anjuran Pan-Malayan Students Federation di Chin Woo Stadium, Kuala Lumpur Untuk menyambut ketibaan persudaraan tinggi Inggeris Yang baru tanah Melayu iaitu Meg Lavery Rashdan yang ketika itu salah seorang pemimpin pelajar Bersama-sama rakan-rakannya Bertindak dengan tidak memainkan lagu kebangsaan Inggeris God Save the Queen Seperti sepatutnya Akibatnya majlis itu Menjadi hambar Tetapi kepada beliau Akibatnya beliau dimarahi oleh pengetua dan nyaris-nyaris dibuang daripada Kolej Pertanian Serdang. Mujulah beliau seorang pelajar yang cemerlang, bergeliga, itu menyelamatkan beliau. Jadi kalau nak nakal, mesti pandai. Itu tambahan ya. <tuh> Rasdan sedang ada yang kelulusan diploma sahaja adalah suka baginya melanjutkan pelajaran ke luar negara. Maka dalam memua ini ditunjukkan di samping mengikuti kursus diploma di Sedang, beliau mengambil perpisahan higher school certificate sebagai calon persendirian. Rashdan menggigih menghadapi dua perperiksaan besar serentak ketika itu dan merebut masa untuk belajar. Sekalipun lampu asrama dipadamkan pada jam 11 malam, lampu jalan dan lampu hati Rashdan tidak terpadam. Maka di bawah sinaran cahaya lampu kolej, eh, di bawah sinaran cahaya lampu jalan di kolej itulah beliau menelaah hingga kelarut malam. Bayangkanlah orang lain bercengkerama beliau menelaah buku di bawah lampu jalan raya. Usia beliau telah membuahkan hasil. Disamping menjadi pelajar terbaik dengan mendapat ijazah dengan mendapat diploma kelas pertama di Sedang, beliau juga memperoleh sijil penuh HSC. Dengan kelulusan tersebut, kita diberitahu lagi dalam memoir ini dan membekalkan biasiswa kerajaan Negeri Sembilan kerana beliau anak rembau, kampung berkat. Beliau menyambung pengajian di England pada tahun 1977 di ambang negara kita mencapai kemerdekaan. Beliau mendapat ijazah BSc Sains Pertanian pada 1960 dari University of Reading manakala ijazah PhD dalam bidang yang sama daripada University of Leeds pada Julai 1964. Semasa beliau kembali ke tanah air, Malaysia sedang bergolak mengharungi zaman dekolonisasi yang diterjemahkan melalui proses Malaysianisation. Hmm. Kolej Pertanian sedang juga dilanda angin dekolonisasi. Maka apabila pengetuanya iaitu seorang Inggeris besar Pihak kerajaan Malaysia, pihak kerajaan Persekutuan pada masa itu memastikan penggantinya adalah seorang tempatan. Memandangkan Malaysia sebuah negara pertanian, agenda pembangunan pertanian yang melibatkan jumlah terbanyak orang Melayu ketika itu amat penting. Kolej pertanian memikul tugas berat bagi menghasilkan lebih ramai pakar di bidang pertanian yang boleh berkhidmat untuk masyarakat luar bandar. Siapakah yang boleh diharapkan untuk mengisi kekosongan sebagai pengetua kolej itu? dan boleh menterjemahkan agendanya menjadi kenyataan. Demikianlah Rashdan terpilih menjadi tokoh yang diperlukan oleh negara pada saat sejarah yang begitu menentukan. Dengan kelulusan PhD dan semangat kentalnya, beliau dilihat sebagai mempunyai cukup syarat bagi menerima tugas berat itu. Beliau dilantik sebagai pengetua pada tahun 1965 dengan gaji rm sen sebulan dan menjadi pengetua kolej berbangsa Asia yang pertama dalam sejarah kolej itu. Saya sengaja sebut gaji itu kerana sekarang tak sama ya. Anak muda ini berjaya mengemudikan kolej itu dengan cekap dan berkesan. Berjaya menambah bilangan pelajar luar bandar serta berjaya menghasilkan ramai lulusan di bidang pertanian. Bemoa ini seterusnya mengesahkan bagaimana sejarah hidup dan kejayaan Rashdan sejak itu terus-menerus bertautan dengan keperluan negara dan dua orang tokoh besar yaitu Allahyarham Tun Razak dan juga Perdana Menteri eh, mantan Perdana Menteri Tun Dr Mahathir amat berpengaruh dalam menentukan kerjaya Tan Sri Rashidan. <tuh> Seperti ditunjukkan dalam memoa ini, pada akhir 1960-an, tuntutan menubuhkan sebuah universiti kebangsaan dengan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantarnya bergema lantang. Jawatan kuasa penaja UKM telah ditubuhkan pada 5 Ogos 1968 yang dipengusikan oleh Alayarham Tun Syed Nasir Ismail dengan dua orang timbalan pengusi iaitu Tun Dr. Mahathir dan Datuk Prof. Zainal Abidin Wahid. Beberapa orang tokoh seperti Dr. Ungku Umar Ahmad, Abdullah Muhammad Saleh, kini Tun, seterusnya sedang menganggoti jawatan kuasa kecil di bawah jawatan kuasa penaja. Datuk Ungku Umar, pengarah Institut Pendidikan Perubatan, dicadang untuk menyandang jawatan naib kansler pertama UKM. Malangnya, Beliau meninggal dunia secara mengejut pada 15 Februari 1969. Pemegian Unku Umar telah mengalihkan sasaran pengganti kepada Rashdan. Beliau dipanggil oleh Tun Razak untuk memikul tugas berat itu. Beliau cuba memberi alasan mengatakan dia masih berumur 33 tahun untuk menolak tawaran yang dikemukakan oleh Tun Razak. Tun Razak kata tak ada alasan. Ketika saya dilantik sebagai Menteri Besar Pahang, saya berumur 29 tahun, lebih muda daripada awak lagi. Maka dengan demikian, Tan Sri Rashidan terpaksa aku dan menerima tugas itu sebagai hidbat negara. Akan tetapi Tan Sri Rashdan tidak lama di UKM. Kerajaan telah bersetuju menaik taraf Kolej Pertanian Sedang untuk menjadi Universiti Pertanian Malaysia. Maka pada 31 Mac 1971, Rashdan dilantik menjadi Naib Chancellor UPM, suatu jawatan yang dipegangnya selama 11 tahun sehingga 1982. Setelah lama di Menara Gading, memoir ini menunjukkan bagaimana kejaya beliau berubah lagi. Kalau sebelum ini peranan beliau dipengaruhi oleh Tun Razak, pada kali ini ditentukan pula oleh Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Pada Ogos 1981, Pemodalan Nasional Berhad, anak syarikat Yayasan Pelaburan Bumi Putra yang dipengusikan oleh Dr. Mahathir pada masa itu, telah melakukan serangan subuh atau the dawn raid di bursa saham London. Melalui peristiwa yang menggemparkan dunia korporat ketika itu, PNB berjaya membawa balik kumpulan Guthrie, salah sebuah syarikat peladangan terbesar di dunia. Siapakah yang boleh memimpin syarikat ini yang mempunyai kebakaran dalam bidang pertanian untuk membawa Guthrie menuju mercu kejayaan? Soalan ini terjawab apabila pada Februari 1982, sekali lagi Rashdan dikerahkan menyahut seruan khidmat negara dan telah dilantik menjadi pengurus eksekutif Kumpulan Guthrie. Demikianlah bermulanya kejaya beliau di Machau Corp. Daripada kisah di Guthrie, memoir ini seterusnya memaparkan kisah bagaimana beliau menjadi salah seorang pelaksana utama dasar penswastaan yang diperkenalkan oleh Dr Mahathir pada awal 80-an. Dengan penswastaan Jabatan Telekom pada Oktober 1984 menjadi Syarikat Telekom Malaysia, Rashdan dilantik sebagai pengurusi eksekutif dan ketua eksekutif syarikat tersebut sehingga bersara pada Disember 1965. Syarikat Telekom kini ialah salah sebuah syarikat gergasi yang berjaya di bursa saham Malaysia. Memori ini juga menunjukkan, sekalipun menerajui sektor korporat, minat beliau dengan kemajuan universiti dan ilmu tetap berterusan. Ini terbukti apabila beliau dilantik sebagai pengurusi Majlis UKM pada 1987. Apabila UKM dikoperatkan pada 1999, beliau terus menjadi pengurusi lembaga pengarah sampailah ke hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati. Orang tua-tua mengajarkan kita, apabila kita memilih seseorang pemimpin untuk menjalankan satu, -satu tugas atau amanah, orang itu pertamanya lah, haruslah baik dan yang kedua pandai. Baik bermaksud akhlak atau moralnya baik, amanah, jujur, ikhlas, bertanggungjawab. Pandai bermaksud berilmu, berketampilan, cekap, bijak, pandai mengurus dan pandai memimpin. Tan Sri Rasdan pada hemat saya mempunyai kedua-dua sifat terpuji ini. Namun setelah membaca memoir ini, saya dapat mengesan satu lagi sifat yang ada pada diri beliau. Rupa-rupanya di sebalik raut wajah beliau yang lembut, beliau seorang yang degil. Maaf Tan Sri, bukan saya yang mengatakan Tan Sri degil, tapi rakan-rakan lama Tan Sri yang mengatakan Tan Sri degil, khususnya Datuk Nafsiah Umar. Mungkin beliau ada di sini. Itulah kesimpulan yang dibuat oleh kawan-kawan lama beliau yang ditemu ramah untuk mendapat bahan dalam bagi penulisan memoir ini. Apakah makna degil di sini? untuk menjawab soalan ini saya teringat sebuah sajak berjudul perjuangan yang belum selesai siapakah pengarang ini pengarang ini ada di dewan ini dan akan dan akan pengarang sajak ini ada di dewan ini dan akan melancarkan memo ini sekejap lagi mungkin orang menganggap pengarang sajak ini orang yang paling degil di Malaysia tapi biarlah ahli sejarah yang menentukan tahap kedegilan itu. Saya bukan ahli sejarah, saya maka saya tak akan buat kesimpulan tentang pengarang sajak ini. Baiklah. Baik terakhir atau rangkap terakhir sajak ini berbunyi. Perjuangan kita belum selesai. Kerana hanya mereka yang cekal dan tabah dapat membina mercu tanda bangsanya yang berjaya. Dan sajak itu degil jelas sekali bermaksud cekal, gigih, tabah tak tunduk kepada halangan dan cabaran serta berani mendaki puncak tinggi pada hemat saya itulah intipati kedegilan Tan Sri Rashdan baik pandai serta degil yang bermaksud cekal tiga kata kunci ini menyimpulkan sifat pribadi Tan Sri Rashdan yang menjelujuri segala kejayaannya yang dapat kita selami daripada memoir ini inilah pengajaran dan teladan yang amat berharga yang dapat kita perolehi yang setelah kita membaca dari Menara Gading ke Mecukoprat biografi Rashdan Baba. Perjuangan Tan Sri Rashdan belum selesai. Dalam sebuah mesej yang dinukilkan pada 1969 selaku pengetua Kolej Pertanian bagi majalah uh, The, Col The Sedang Sedang Sun. Rashdan berkata dan saya petik dalam bahasa Inggeris. At every turn we make around the world today, We witness a mounting wave of diligent pursuit of knowledge by every progressive nation, and emphasis made in transforming, in transforming educational attainment into progress. In developing our own institution, College. in developing our own institution, our hope has always been that the force of this wave will also move our college appropriately into the mainstream of the time. petikan kata-kata ini terdapat di bahagian hadapan memo ini. Maksud petikan ini jelas. Gelombang mengejar ilmu oleh setiap bangsa yang ingin maju serta usaha mengubah pencapaian pendidikan dan ilmu supaya menjadi kemajuan bagi bangsa dan tanah air kita seperti yang diungkapkan dalam kata-kata beliau di atas. Inilah tugas amat berat yang perlu kita pikul pada hari ini satu perjuangan yang belum selesai. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekian sahaja pengenalan saya kepada pembawa ini. Sekian saya sudah hidup wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan penghargaan terima kasih kepada yang berbagai datuk. Dev-dev kehormat yang dimuliakan. Sekarang majlis dengan segala sukacitanya mempersilakan Yang Amat Berbahagia Tuan Dr. Mahathir Muhammad untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya melancarkan buku dari Menara Gading ke Mercu Koprat, biografi Rashdan Baba. Majlis dengan segala hormatnya, mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada hadirin sekalian yang berbahagia Tuan Sri Datuk Dr. Rashdan Baba dan Puan Sri Dede Kehormat dan Tuan Puan, -puan Hadirin sekalian saya ucap terima kasih kerana diberi kesempatan untuk melancarkan buku biografi Rashdan Baba dari Menara Gading ke Mercu Koperasi. Ini adalah buku yang tentu sekali menceritakan uh, riwayat hidup uh, Dr. Sedang Baba dan liku-liku uh, uh, yang dilalui olehnya dan juga uh, segala kejayaan yang telah dicapai oleh pihak beliau. Saya sering meminta. Supaya lebih ramai daripada kita menulis buku-buku seperti ini, kerana kita perlu uh, merakamkan uh, pengalaman kita di waktu Malaysia sedang membangun setelah uh, mencapai kemerdekaan. Jika kita tidak uh, rakamkan uh, pengalaman kita, maka perjuangan-perjuangan kita akan hilang begitu saja dan tidak akan menjadi teladan kepada generasi yang akan datang. Juga kita perlu kita perlu uh, merekodkan uh, segala peristiwa yang berlaku untuk uh, kita mengenali diri kita dengan lebih dekat untuk generasi yang akan datang. Uh, lebih mengetahui tentang perjuangan-perjuangan uh, yang telah menghasilkan kemerdekaan negara kita. Kalau kita perhatikan tak banyak buku-buku berkenaan dengan Malaysia, dengan negeri Melayu yang ditulis oleh penduduk tempatan sendiri, oleh orang, -orang Melayu sendiri. Banyak buku-buku ditulis oleh penjajah Inggeris dan buku ini kadang-kadang digunakan oleh kita untuk rojokkan. Tetapi adalah semua ini adalah pandangan mereka daripada sudut mereka, tidak daripada sudut kita. Demikian kita tidak ada buku yang betul-betul merakamkan imajinasi uh, umpamanya peperangan kita melawan dengan uh, apa, gerakan komunis di Malaysia sehingga dia ditewaskan. Sebaliknya, ini adalah satu peristiwa yang luar biasa yang hanya saya sedar betapa luar biasanya apabila saya ditanya oleh Nelson Mandela uh, uh, bertanya bagaimana Malaysia dapat menewaskan gerakan uh, apa nama, gerila seperti uh, yang berlaku di Malaysia. Kerana katanya ajaran mereka semasa mereka dilatih di Yugoslavia dan di Libya ialah gerila tidak mungkin ditewaskan. Mereka akhirnya akan berjaya. Tetapi di Malaysia jelas sekali bahawa kita berjaya menewaskan gerakan gerila ini mengamankan negara kita dan membangunkan negara kita. Sebab itu dia menjadi satu peristiwa yang agak istimewa pada pandangan mereka-mereka uh, yang berjuang untuk kemerdekaan negara mereka. Uh, tetapi tidak banyak uh, apa nama rekod ataupun tulisan <coughs> oleh diri kita sendiri berkenaan dengan peristiwa ini. Walaupun ramai yang <coughs> bila <coughs> duduk tepi saya semasa makan malam umpamanya menceritakan tentang pengalaman mereka Semasa kita berjuang untuk kemerdekaan Berkenaan dengan cimping, berkenaan dengan the plan dan lain-lain Tetapi bila diminta supaya mencatatkan apa nama semua ini Mereka tidak begitu berminat Sehingga saya terpaksa menghantar orang untuk bertanya dan merekod dalam pita rekaman tentang apa yang berlaku supaya kemudian boleh kita tulis baginya. Uh, itu pun saya uh, berasa kecewa kerana tak berjaya. Uh, dengan itu maka sejarah kita akan hilang dengan begitu saja. Dan ini adalah satu kerugian besar uh, yang uh, mana dapat uh, mengganti penulisan yang begitu berkurangan di kalangan orang kita semasa kita dijajah dahulu. Bau-bau uh, ini saya baca sejarah berkenaan dengan Tuk Janggut uh, Dan research telah dibuat dan saya ucap taniah kepada mereka Yang menunjuk buat kali pertama bagi diri saya gambar Tuk Janggut Bagaimana dianya digantung dengan, dengan kakinya ke atas uh, Selepas dianya ditembak mati Jadi tak ramai daripada kita yang tahu tentang apa yang berlaku di Kelantan, apa yang berlaku di Perak, yang berlaku di Pahang, di Terengganu, di Selangor, di Kedah Tidak ada cukup research yang dibuat untuk kita mengenali sejarah daripada mana kita datang Sebab itu saya mengaluh-ngaluhkan usaha untuk menyediakan buku, biografi Dr. Rajdan Baba. Uh, saya sendiri uh, kenal Dr. Rush dan semasa saya jadi ahli uh, parlimen pada tahun 64 hingga 69 masa itu uh, kita belum ada Universiti Kebangsaan dan uh, beliau dengan saya dan juga Ainuddin Wahid, Zainal Abidin Wahid dan beberapa orang lagi sering uh, membincang tentang masalah pelajaran di kalangan orang Melayu kerana kita percaya bahawa hanya melalui penguasaan ilmu saja barulah kita boleh mencapai kemajuan. Pada masa itu alhamdulillah daripada segi semangat tak kurang, semangat cukup kuat. Jadi kita nak tambah tambah ilmunya. Sekarang ini nampak kita dah tambah ilmu tapi semangat dah hilang dan ni semangat untuk dapat yang lain. Ini uh, adalah satu perkembangan yang uh, mengisaukan kita semua saya percaya. Tetapi saya sedar benar tentang minat Dr. Hashdan dengan uh, pelajaran sebab itulah dianya dipilih sebagai uh, apa nama naib chancellor yang pertama bagi UKM dan kemudian juga uh, mengetuai Kolej uh, Pertanian Yang telah uh, Menjadi universiti Kemudian uh, uh, Oleh kerana Kita mengadakan perswastaan Dan uh, Tak ramai daripada Orang kita yang Tak ramai daripada orang kita Yang uh, cekap dalam bidang pengurusan Maka apabila Kita mencari-cari Orang untuk Mengetuai syarikat-syarikat uh, baru, syarikat gergasi yang telah kita ambil alih daripada pihak asing ini uh, Saya cari kroni saya lah uh, Iaitu Dr. Rajdan Baba Sejak itu saya tak berhenti cari kroni Yang peliknya sebelum mereka dipilih mereka bukan kroni saya Lepas dipilih pun dia jadi kroni Sepatutnya sebelum dipilih lah Dia jadi kroni macam Dr. Rashida memang kroni lah Karena saya kenal dia sebelum dia dipilih Yang lain semua dipilih Sebelum saya kenal mereka Dan apabila dipilih Dengan serta merta mereka mendapat Apa nama Gelaran kroni Tapi tak apalah nak panggil apa pun tak apa Asalkan kita Uh, kita berjaya dalam mencapaikan cita-cita kita. Alhamdulillah, walaupun saya sering berkata saya kecewa orang Melayu tak mengubah sikap, tetapi hakikatnya ialah ramai sekarang ini orang Melayu yang telah mencapai kejayaan uh, kerana usaha dibuat untuk memberi uh, ilmu pengetahuan kepada mereka. Sudah ramai sekarang ini. Uh, kalau dulu di zaman dulu Nak cari pro profesor Melayu nak bawa ubat pun tak ada uh, cakap Begitu pandai dalam bidang Dalam pelajaran uh, Dalam bahasa pun Tidak dianggap layak untuk jadi uh, Profesor tapi sekarang ini Kita ada profesor emeritus naik chancellor Dan uh, sebagainya uh, maaf kalau saya katakan bercambah banyak sekarang ni dan dalam bidang corporate juga sudah ramai dan memang pun dulu pun kita terpaksa pilih orang yang muda sekarang ini pun nampak pemilihan orang yang muda ini sedang berlaku tapi di zaman dulu kalau kita pilih orang yang muda itu kerana kita tak ada yang tua pada masa itu yang beruban macam yang ada sekarang masa itu tak ada semua pejuang-pejuang Melayu semua muda-muda belaka. Yang tua tak ada uh, mungkin semangat tak begitu kuat ataupun tidak mempunyai kelayakan tertentu. Jika ada seorang yang muda yang layak uh, maka kerajaan pada masa itu yang dipimpin oleh Tunku Razak uh, tidak segan-segan uh, untuk memilih uh, yang muda. Sebab itu Dr Rashdan. Uh, dapat pegang jawatan yang tinggi semasa umur cuma 39 tahun sekarang ini kalau tak 50 lebih tak, tak dapatlah jawatan yang semacam itu kerana kita dah banyak jadi saya harap uh, lebih ramai lagi daripada kita akan menulis buku uh, buku biografi ataupun sejarah supaya kita dapat uh, kenal dengan usul asal kita Uh, ramai juga yang minta tanya saya bila nak keluar saya punya biografi ataupun autobiografi sebenarnya saya sibuk sekarang ni bukan tulis biografi, tulis ucapan rata tempat pergi orang nak suruh buat ucapan saya tak berani buat ucapan macam ini off the cuff ke uh, tempat-tempat lain kena tulis dulu sebab itu saya tulis long hand bukan macam orang pandai dengan word processor sebab tu makan masa banyak sikit Tapi saya nak di sini saya nak appeal lah Kalau ada apa-apa uh, maklumat berkenaan dengan masa-masa dulu Yang uh, mungkin uh, boleh dimasukkan dalam biografi saya Saya minta boleh sampaikan kepada saya uh, Termasuklah gambar-gambar kalau ada Ini akan menolong research saya Kerana saya nak buat research pun tak ada masa tapi saya teringat juga lah nak tulis juga Memo ini bukan Tak nak tulis tetapi uh, Nak kena Minta cuti sikit daripada pesaraan uh, Orang lain uh, Bila pesara tak ada kerja Saya pesara lebih, lebih banyak kerja Daripada masa bekerja dulu Masa kerja dulu boleh dapat Definitely 2-3 minggu cuti boleh dapat semasa masa pesaraan ini tak boleh lagi uh, dah setahun dah tak ada tak ada cuti lama sama sekali tiap, -tiap minggu ada saja acara-acara tertentu ya, tapi saya harap saya dapat cuti dan dapat bantuan daripada tuan-tuan uh, dan puan-puan jika ada maklumat tertentu yang berguna kepada saya saya berterima kasih awal-awal lagi jika dapat sampaikan kepada saya supaya saya juga dapat menyumbang kepada merekodkan uh, sejarah uh, perjuangan negara kita di masa awal ini 300 tahun lagi fikir tengoklah orang kata ah, inilah masa perubahan yang amat uh, signifikan kerana daripada sebuah negara uh, yang dijajah kita telah jadi negara merdeka dan kita sedang membangunkan negara kita this is a very interesting period In our history so we must record it And anyone who has Information who has something to Contribute should write Tulis lah macam mana Benda apa, kecil benda apa, besar benda apa Saya harap Lebih banyak buku seperti ini Akan dikeluarkan guna Untuk uh, Memperingati kita Tentang liku-liku uh, Yang terpaksa kita lalui Semasa kita berjuang uh, mengisi kemerdekaan, berjuang mencapai kemerdekaan dan berjuang untuk memajukan negara kita, saya bersama uh, Sukahati pada gemerlap pada hari ini dan saya dengan sukacitanya melancarkan buku biografi Dr Rashid Baba dari Menara Gading ke Mercu Corporate. Uh, dan terima kasih. Berikut dipersilakan Yang Berbahagia Profesor Dato' Dr. Muhammad Salih bin Yasin untuk mengiringi Yang Berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Dr. Dr. Muhammad Rashid Haji Baba tampil ke pentas utama bagi Yang Berbahagia Tan Sri menyerahkan buku yang baru dilancarkan kepada Yang Amat Berbahagia Dr. Mahathir Muhammad untuk ditandatangani sebagai kemuncak pelancaran. Dipersilakan. majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berbahagia Tun. Seterusnya, sebagai tanda penghargaan dan terima kasih, majlis mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Dr. Muhammad Rashid dan Haji Baba untuk menyampaikan cendamata kepada Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Mahathir Muhammad. Dipersilakan. Cenderamata seterusnya dipersilakan yang berbahagia Profesor Dato Dr. Salih Muhammad Salih Mak Yassin untuk menyampaikan cenderamata berbentuk buku dan potret yang berbahagia Tan Sri kepada yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato Dr. Rashidan Haji Baba. Dipersilakan. dan sekali lagi dipersilakan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Ahmad Saleh Mak Yassin Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia untuk menyampaikan cendermata kepada yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Mohamad Untuk makluman hadirin, cendermata ini merupakan 100 naskah buku terbitan penerbit UKM untuk koleksi perpustakaan Yayasan Kepimpinan Perdana Dipersilakan Majlis merakamkan ucapan terima kasih Berikut dipersilakan yang amat berbahagia Tuan yang berbahagia Tan Sri dan yang berbahagia Datuk beredar ke tempat duduk untuk acara selanjutnya dipersilakan. Meneruskan acara sekarang sama-sama kita saksikan persembahan tayangan multimedia mengenai buku yang dilancarkan sebentar tadi. Sama-sama kita saksikan. atur cara pada pagi ini. Kita teruskan lagi. Untuk itu majlis mempersilakan yang berusaha saudara Zubir Idris, pensyarah Pusat Pengajian Bahasa, Kesusasteraan dan Kebudayaan Melayu, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Kebangsaan Malaysia untuk mendeklimasikan puisi yang berjudul Merentas Perjuangan Mengabadi Kenangan. Dipersilakan. Sajak uh, puisi yang bakal saya deklamasikan ini adalah gubahan bersama Puan Saadah Jaafar dari Pusat Penerbitan dan Percetakan UKM dan saya sendiri yang kami ambil intipatinya daripada buku yang baru saja dilancarkan yang menggambarkan tentang suka dan duka Tan Sri. Dan terimalah dari kami puisi yang berjudul Merentas Perjuangan Mengabadi kenangan didedikasikan khas Buat yang diraih Tan Sri Rajdan Baba Deru rimba Desir pawana Detik keraman muncullah tiba Kampung berkan Menyaksi segala Lahirlah putra Sanjungan negara Tiga puluh satu Oktober tiga puluh lima mekar berbunga harapan keluarga hadir cemerlang putra kedua Warisan berharga Ayah dan bunda Desir Pawana Mententeramkan gelisah Impian ayah dan bonda mekar berbunga. Keperitan hidup memberi akan erti hari esok. Mentari masih menyinari kejayaan demi kejayaan. Ingin mengecapi pawana baru, simpang siur berliku menungkah belukar hidup. Sarat cabaran memesrai sukma lantas teman-teman diserdang kau gapai agar sama-sama berlari mewarnai kegirangan membungkus kepincangan membaluti kedukaan di dadamu bergetar di celah-celah kesibukan hidup mengejar impian yang semakin menjauh pantas kau berlari di medan perjuangan biar saban waktu dihimpit kesepian ketabahan hati merajai segala menerajui dua menara gading universiti pertanian malaysia dan universiti kebangsaan malaysia kian bersarang kecekalan di hati Berkubu keyakinan kau himpun usia Batas waktu dan tenagamu Pandanganmu yang menggapai Berputar-putar Kau ketuk pintu-pintu hati Yang berlingkaran di sekelilingmu Apabila kau toleh ke belakang tersepit kau antara sembilu nasib Terhimpit bersama ceracak selumbar fikir Hasratmu cuma ingin memperjuangkan nasib anak bangsa Ingin mengipas bara kejayaan Ingin menyemarakkan semangat dedikasi Ingin menyuntik semangat setia kawan Itulah iltizam dan nalurimu Agar anak bangsa menjadi warisan tersohor di mata dunia Di antara dunia akademia dan korporat Tersimpul kemas terikat rapi Kini Masa begitu santai dan pantas berlalu Langkahmu semakin hari serasa semakin kuyung. Tapak demi tapak dihayun. Ungkam jiwamu disorok ke tepi. Dilipat kemas dilipatan hati. Lantas kau telusuri taman minda di rimba ilmu. Menongkah aruskan pes yang kian ganas dan mengganas. Aduhai, semakin hari semakin sarat menjana ilmu. Cabaran mendatang, kau tangkis sehabis daya, sehabis tenaga. Bagaimana kau mahu membangkitkan semangat juang? setelah kian pudar di mamah waktu usiamu batas waktumu tenagamu jerit lolongmu tiada siapa peduli kekecewaan terlontar melaung perhatian menagih pengertian Setinggi menara telekom segagah Gateri. Segalanya berlalu Bagai angin sepi Gumpalan-gumpalan harapan Terlerai Terhampas berderai Lantas kau bingkas bertanya Mengapa semakin menjauh Segalanya ini Jawapan kau terima sinis berbaur-baur itulah sebenarnya cabaran itulah hakikat kehidupan setelah sekian lama tidak berlari lelah jadinya mengapa begini berakhirnya satu suratan atau penentuan namun Hidup ini mesti diteruskan kerana esok masih ada mentari yang setia menyinari kegemilangan. Ranjau berduri Puas kau reda Tanpa mengenal Semangat perjuangan teras amanah kepada Tuhan engkau berserah harapan dan azam bina kekuatan membangun bangsa di mata dunia kejayaan gemilang manis di tempat berkat ketabahan dan kurnia olehnya akhirnya kebahagiaan bersarang di antara serdang reading leads dan bangi bertaut memesrai ketokohan anak jati kampung berkat Tan Sri Raj dan Baba namamu tetap menjadi sebutan abadi dalam sanubari sekian terima kasih Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada saudara Zubir Idris Dev Dev Kehormat yang dimuliakan Dengan berakhirnya deklamasi puisi itu tadi Maka selesailah majlis pelancaran buku Dari Menara Gading ke Mercu Koprat Biografi Rashidun Baba Yang telah selamat disempurnakan oleh Yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Muhammad Akhirnya majlis mengambil kesempatan sekali lagi Untuk merakamkan ucapan penghargaan terima kasih Kepada semua pihak yang telah sama-sama menjayakan majlis ini Khasnya kepada tetamu kehormat kita Yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Muhammad Dan yang amat berbahagia Tuan Dr. Siti Asmah Haji Muhammad Ali Berikut dipersilakan yang berbahagia Profesor Dato Dr. Muhammad Salih Mayasin dan yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato Dr. Muhammad Rashidan Haji Baba untuk mengiringi yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Muhammad dan yang amat berbahagia Tuan Dr. Siti Hasmah Haji Muhammad Ali serta para jemputan untuk menikmati jamuan yang disediakan. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Sekian wabillahi taufiq wa bidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.